Das Video. She took very long to realize it. She's brilliant. Oh, she's human. Dorcha. Cha. Ini Dorcha. Ayam masa Mira. Ya, apa masa eh? Saya kita pun masa. Ni? Biryani dam. Oh, nasi dia mana nasi? Nasi di sini saya. Ah, kau kau Rio. Rio kan nasi. Rio kan nasi. Ini macam mana? Ini kulit kunda. Ini mak pengantin masa. Oh, mak pengantin masa. Itu kuih siapa bikin? Itu kita curi dekat sana, itu Mustafa. Ini air ke siapa kacau?